وبركاته. تعلم وتعليم وتذكر وتذكر ونفع الانتفاع والفائدة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجه ربه وثوابه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وصحبه وسلم وقل إن شاء الله إجابة تحيات الله بنبي نتحدث وإلى من الإسلام أفضل الرشاد وإلى رحم والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا وتصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ويغفر الحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, musyahidin wal musyahidat, tuan-tuan perempuan rahimakumullah. Alhamdulillah, insyaAllah kita teruskan pengajian kitab petunjuk tarikat ke jalan akhirat, yang mana akhir sekali kita kongsikan yang mengenai cinta dan benci kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW bersabda, afdalul a'mali al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Seutama-utama amalan, kalau nak ditanya amalan apa yang paling utama dalam riwayat ini adalah mencintai seseorang kerana Allah. Cinta dia kerana dia ahli ibadah, cinta dia kerana dia memperjuangkan Islam, cinta dia kerana dia menegakkan syariat, cinta dia kerana dia baik di pandangan Allah SWT. Cinta seperti ini itu bentuk amalan. Jadi bukan kita terus disuruh sujud, suruh keluar duit atau disuruh berjalan, tak, suruh cinta saja. Jadi amalan ini lagi senang. Amalan ini adalah amalan hati, cinta pada orang baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tak kisah dia siapa yang baik, ayah kita ke, jiran kita ke, musuh kita seandainya lah. Kita tak suka, orang tu tak suka kita, tapi nampak dia baik, kita cinta dia, walaupun dia tak suka kita. Sebab kenapa? Cinta adalah sebaik atau seutama-utamanya amalan. Yani amalan paling utama di sisi Allah adalah cinta kerana Allah. Maka cintailah orang-orang soleh. Jangan sampai di hati kita ada benci kepada ahli ibadah, orang soleh, ulama. Saya tak suka lah ulama ni, saya lebih suka ulama yang satu ini. Tak boleh seperti itu. Sebab kenapa? Ini peluang kita dapat pahala daripada dua orang. Ada apa kita nak batasi, kita nak limit kita punya pahala untuk satu orang saja? Ini ahli dakwah, ahli ceramah, orang baik, suka sedekah, alhasil semua sifat-sifat baik kita tahu tentang dia, cintai dia. Kenapa awak cintai dia? Bukankah dia tak suka awak? Tak, cinta saya kerana Allah. Jadi kita tak perlu sedekah seperti dia, kita tak perlu solat seperti dia. Cinta saja kepada dia sudah termasuk amalan yang utama di sisi Allah SWT. Ini adalah sabda baginda Nabi. Seperti itu juga benci. Benci kerana Allah. Kerana orang ini banyak melanggar perintah Allah, menentang syariat Allah, kita benci kan dia. Ahli maksiat, bahkan mengajak orang lain untuk melakukan maksiat, kita benci dia. Kenapa? Dia kerana bukan satu golonganmu ke? Dia bukan keluargamu? Bukan kerana dia bukan keluargaku, bukan kerana dia bukan satu kampung denganku, bukan kerana dia satu negara denganku, tapi kerana dia ahli maksiat.
Siapapun dia, kalau dia membangkang ke atas perintah Allah, ahli maksiat, mengajak orang atau menjerumuskan manusia yang lain ke dalam api neraka, benci kepada orang seperti ini adalah satu amalan paling utama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itulah kelebihan hati seseorang bila digunakan dengan cara yang tepat. Hati itu dikeluarkan rasa cintanya pada orang yang tepat. Hati itu dikeluarkan rasa bencinya kepada manusia yang tepat. Alhamdulillah. Dan bab mengenai cinta dan benci, itu adalah satu amalan sudah kita kongsikan beberapa waktu lepas. Kemudian kali ini adalah pergauli sahabat yang baik, mencari sahabat. Sememangnya sahabat ini sangat penting dalam kehidupan kita. Buktinya apa? Buktinya baginda Nabi Muhammad SAW itu memiliki beberapa orang yang menjadi sahabat Nabi, sahabat rapat. Oleh sebab itu sahabat yang lain pun nak tahu juga apa kriteria manusia yang boleh kita jadikan sahabat. Ayyul julasa'ina khair ya Rasulullah. Sahabat yang seperti apa ya Allah yang saya boleh rapat dengannya? Itu pertanyaan. Istilahnya sahabat ini juga penting. Pergauli sahabat yang baik adalah Anda mencari teman-teman yang baik dan menjauhkan diri dari orang-orang yang jahat. Anda cari sahabat adalah yang baik. Dikatakan jangan cari sahabat-sahabat ini bukan setakat kenal sahaja, tapi rapat. Julasa, jalis itu adalah kita banyak duduk dengannya, banyak duduk. Jadi kalau dibandingkan dengan kawan yang lain, yang satu ini saya banyak makan sama dengan dia, lepak sama dengan dia. Orang-orang yang selalu kita lepak dengannya, duduk bersama dengannya, ini kena orang-orang pilihan. Kenapa? Sebab kita akan terjerumus nantinya oleh dia. Atau orang ini adalah orang yang terpilih dan betul kriteria kategori daripada teman itu dipenuhi oleh orang tadi, maka kita akan terselamat sebab dia. Sememangnya di syariat nanti ada sebahagian ahli neraka yang mendapat syafaat daripada kawan atau sahabatnya. Kawan atau sahabatnya. Terlalu rapat di dunia, pergi masjid bersama, bila tak jumpa ditanya, pergi tempat-tempat baik mengaji bersama. Jadi seronok. Kalau ibadah dengan kawan ni, dia seronok. Tapi endingnya tak sama. Yang satu masuk surga, yang satu masuk neraka. Akhirnya dikatakan kawan yang masuk surga ini merasa kurang dalam kebahagiaan di surga. Nampak kurang? Apa yang kurang? Oh iya, saya ada kawan. Saya ada kawan di dunia. Saya seronok dulu mengaji dengannya. Saya seronok datang majlis dengannya. Mungkin nih kawan kita yang paling rapat dia istri sebetulnya. Itu kawan hidup sudah. Alhasil juga kawan-kawan yang lain pun sama juga. Alhasil apa? Dia tanya, mana kawanku yang tak ada? Akhirnya dia minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, kebahagiaanku belum sempurna. Saya minta kawanku datang ke sini. Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya kepada malaikat, wahai malaikat, di mana kawan orang? Di neraka. Kawannya itu di neraka. Ini diterangkan dalam hadis. Akhirnya Allah membenarkan dia untuk masuk neraka, menjemput kawannya untuk supaya diajak masuk dalam surga. Akhirnya dimasuklah ahli surga ini ke dalam neraka. Tak panas Ustaz, ahli surga masuk neraka. Tak kena panas, tak terbakar juga. Kalau kita masuk rumah yang ada aircon ini sejuk kan sejuk. Tapi kalau rumah yang kebakaran, tengah ada api atau kebakaran, kita kan pasti terbakar juga. Macam mana kalau ada ahli surga masuk dalam neraka, ada tak panas? Tak panas. Sebab kenapa? Panasnya api neraka itu disebabkan amalan manusia itu sendiri. Jadi kalau amalan manusia ini semua baik, tak ada jahatnya, masuk neraka pun dia tak akan panas. Sebab kenapa? Tak ada kayu bakar untuk dia. Tak ada dosa yang dibuat, sehingga tak ada sesuatu yang dapat membuat dia tersiksa. Oleh itu ketika ahli surga ini masuk ke neraka, dia tengok kawan.
Dicari kawan, lepas jumpa, hey bro, ada apa? Buat apa kat sini? Akhirnya mana? Itulah saya. Inilah nasib saya nak buat macam mana kan. Saya tak kuat lah iman saya, tak macam kamu lah. Kamu istiqomah dulu masa mengajar hasil. Dan sekarang ikut saya. Macam ikut macam mana nanti malaikat marah pula. Tak, Allah memberi izin untuk aku beri syafaat kepadamu. Jadi kawan itu memang min sahibin wala syafi'in hamim. Apa di dalam Al-Quran disebut? Ruginya saya tak ada orang beri syafaat, tak ada kawan. Oleh itu kawan sini penting. Kawan duduk maksudnya kawan rapat ya? Sahabat bahasa. Dalam bahasa Arab tu banyak arti kawan. Ada kawan tu sadiq, ada sahib, ada zamil, zamili, ada sahib. Jadi bahasa Arab mengenai kawan tu dia rafiq pun kawan juga ada. Tapi kalau jalis juga kawan, jalis ini adalah sahabat rapat. Sahabat rapat. Satu hadis dalam riwayat hadis Nabi Muhammad SAW. Akhirnya apa? Akhirnya orang ini pun dibawa masuk surga, dapat syafaat daripada kawannya dengan izin Allah SWT, dimasukkan surga. Orang-orang lain sekitar dia, jiran dia, kawan dia yang sama-sama disiksa, baru menyesal. Kenapa saya tak ada syafaat seperti ini? Kenapa saya tak ada kawan baik seperti ini dulu? Oleh sebab itu, di sini juga di dalam bab ini Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad sangat-sangat menganjurkan kita cari sahabat yang baik. Baik bukan dalam pandangan kita, baik dalam pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau baik dalam pandangan kita, walaupun tak solat, janji dapat fulus ya. Oh, setiap bulan dapat fulus sana. Jadi sudah baik kalau kita, walaupun tak solat. Sekali kita pula duit itu lain-kali dapat daripada mencuri ke, menipu ke, rasuah ke. Baik maksudnya baik di pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi carilah teman-teman yang baik dan menjauhkan diri dari orang-orang yang jahat. Sentiasa duduk bersama orang-orang yang soleh. Kalau ada orang soleh, orang baik, istiqomah ke masjid, jangan lari saja. Selalunya lari kan. Kalau ada ustaz nak masuk kedai, ustaz pula dulu di kedai. Tak jadi kita makan kedai, kita kedai lain. Bukan takut nak belanja, tak tahu takut apa. Tidak mendekati orang-orang yang zalim, bahaya nanti. Takut kita kena penyakit yang ada pada diri. Ada beberapa sifat kawan yang bila ada sifat ni, kawan ni tak perlu dirapati sudah, tak perlu akrab kita dengan dia. Pertama, kadzab, penipu, suka bohong, dusta. Kalau dah tahu orang ni tak apa, setakat kenal saja. Kalau jumpa salam, assalamualaikum, lepas tu waalaikumsalam, balik. Tak perlu lepak lama kalau dengan penipu. Sebab kenapa? Sebab kalau dengan penipu, pendusta ni, kita dalam incaran dia. Satu masa nanti aku akan tipu. Oh, ini ada pelaburan, banyak keuntungannya. Wah, ini sudah. Kalau kita dah tahu penipu, jangan dekat-dekat. Tak apa sedikit, tak banyak, terus 10.000, tak perlu 10.000 saja. Kau terima. Kalau dah penipu, akhirnya kita labur 1.000, betul dapat 3.000. Macam mana dapat kan? Cuba sekarang lebih banyak lagi. Akhirnya keluarlah 10.000, 15.000. Akhirnya dia lesap terus. Rumah sewa tak bayar, dia tak tahu pergi mana. Jadi kalau berkawan dengan orang, macam mana nak tahu saya dia ni penipu ke tak? Tengok kawan-kawan dia. Dia ni bergaul dengan siapa sebelum ni? Bergaul dengan siapa? Oh, ni orang baru di kawasan kami, Ustaz. Jangan rapat sangat, hati-hati. Bukan kita nak suuzon, tapi hanya bersifat hati-hati. Bila dia memang orang jujur, berkawan di Islam. Kadzab. Kadzab ni mendusta. Yang kedua, orang bakhil, kedekut. Orang kedekut ini sangat bahaya juga. Dia bukan syarat kita rugi, tapi pada masanya kita bila minta tolong kepada dia, perlu duit ke apa,
minta maaf lah, saya pun perlu duit. Walaupun kita dalam keadaan terdesak, kereta pancit di tengah highway, di tengah highway tak ada tak ada orang yang kita kenal, akhirnya kita minta tolong dia, minta maaf lah, tak boleh lah saya nak pergi. Alhasil orang kedekut pun tak. Kemudian orang fasik ini berbahaya. Orang fasik dia akan menggunakan kita sahaja. Janji dapat duit, dia akan menggunakan kita. Tolonglah saya, kalau saya jadi nanti, insya Allah pergi umrah. Jadi dia tak pergi umrah. Jangan pergi umrah, pergi Langkawi pun tak pergi. Ditipu dia orang fasik. Ya, orang penipu itu termasuk dapat janji saja. Ustaz kena sokong yang ini, Ustaz kena ceramah yang ini. Nanti Ustaz dapat ceramah banyak kawan-kawan tempat. Oh iya betul, iya saya yang aturkan kalau saya jadi. Semangat Ustaz ceramah. Lala sekali kosong juga, tak ada ceramah. Itulah kalau dah nampak dimanfaatkan itu sudah. Saya istikharah dulu. Kalau Ustaz pandai itu, saya istikharah dulu. Bukan istikharah mimpi harimau, ya sudah, nanti mau dimakan. Dan kalau dah mimpi harimau, jangan teruskan. Tapi hasil kita insya Allah tahu yang mana orang baik, orang jahat, mana kedukut, mana penipu. Boleh kenal sajalah. Kita tak boleh memutus silaturahim. Kita tak boleh memutus silaturahim. Kita tak boleh tak bertegur sapa, tegur. Tegur dia, salam baginya. Siapa dia? Tapi jangan rapat kepada orang-orang. Tapi kalau nak tahu solat itu seperti apa? Orang soleh itu adalah kategori orang yang suka solat. Itu sudah kawan baik. Pukul 4, pukul 5 call kita. Bunyi kita tengah baru tidur ya. Dia telefon kita angkat. Ada apa? Ada apa ya wahai sahabatku, Ada apa bang? Tahajud, solat tahajud. Wah, dia kecil kita tahajud, alhamdulillah. Padahal dia sendiri tidur. Dia sendiri pun balik-balik baru balik lepak ya dia. Tapi alhasil kita kan tak tahu dia solat atau tak solat. Orang kalau ingatkan kita pada amalan-amalan ibadah kita dan memberi peringatan kepada kita jika kita salah, jangan buat cacat kepada orang. Jaga orang baik. Kalau kita dah tahu orang baik, jangan buat cacat, jangan tipu dia, jangan susahkan dia, jaga betul-betul orang. Sebab kenapa? Orang baik ini boleh memberi kita manfaat nanti di akhirat. Oleh sebab itu kita sangat-sangat digalakkan berteman dengan orang-orang yang soleh. Sebab kenapa? Nak harapkan amalan sendiri kadang tak lepas. Kurang khusyuknya, kurang futuhnya, kurang ikhlasnya, banyak kurangnya. Tapi mungkin ya, sebab kawan yang baik ini, kita rapat dengan orang seperti ini, kita dapat syafaat darinya. Insya Allah. Nabi Muhammad SAW bersabda dalam hal ini, yakni dalam anjuran untuk mendekati orang-orang yang baik atau mencari teman-teman yang baik dan menjauhkan diri daripada teman-teman jahat, dan anjuran untuk duduk bersama orang-orang soleh. Jangan duduk dengan orang zalim. Dalam bab ini Nabi bersabda, amrul mar'i ala amri dini khalilih, falyanzur ahadukum man khalil. Perkara seseorang itu tergantung kepada perkara temannya. Temannya bila suka sesuatu, maka kawan kita juga akan suka apa yang disukai kawan dia. Dia pagi yang dia bahas game. Bila siang bola sepak, bila malam bulu tangkis. Ya sudah, sukan selalu hidupnya. Akhirnya hari raya pun kita beli baju sukan gitu. Ini patutnya beli baju Melayu, baju sukan. Sebab kenapa? Kawan nih sukan, ini sukan, kita kena tahu segala sukan. Lari kita mampu, badminton kita pandai. Alhasil ini orang nak ajak ke mana gitu. Alhasil orang akan mengikut kawannya selalu. Mengikut kawan. Jadi pilihlah kawan di tengah sabda Nabi. Tapi kalau orang ini sudah suka kebaikan, maka insya Allah dia akan mengajak kita kepada kebaikan. Subhanallah.
Maka hendaklah seseorang itu memilih siapa yang patut dijadikan temannya. Lebih-lebih kalau kita rapat dengan seseorang ya, dalam masa yang cukup panjang, 40 hari. Dikatakan sifat seseorang itu akan menjalar, akan pindah ke kawannya selama 40 hari. Tengok mana yang lebih kuat nanti. Bahkan kalau kita berkawan dengan binatang sahaja, selama 40 hari kita akan faham sifat binatang itu. Bahkan kita boleh ngam dengan binatang 40 hari. Kita ni kan tak faham kan bahasa beruk. Bahasa beruk kita tak faham. Coba duduk dengan beruk 40 hari, kita akan tahu, oh beruk ni lapar, dia nak tidur. Bahkan dia boleh panggil dia boleh tahu apa saja. Bahkan berjalan macam beruk pun boleh. Sebab kenapa 40 hari? Sebabnya 40 hari. Ayam, kucing bila dah rapat dengan orang 40 hari, dikira ayah dia ni ayahku, ayah angkat lah. Alhasil 40 hari kemudian. Anak burung ke, anak ada pula apa, burung dara, bukan anak dara, burung dara bila dah 40 hari bersama kita, insya-Allah kita pergi. Jadi kita tahu bahasa, dia boleh fahami kita, kita faham dia, saling memahami. Itu dengan binatang. Ayam pun seperti itu juga. Ayam dia tak perlu cakap, kita pakai tangan, ini cakap satu, sebut je nama dia, datang dia. Karena itu kan orang selalu harimau ke binatang apa saja, kita akan faham dia akan faham kita. Masalahnya kalau kita berkawan dengan orang jahat. Kalau orang jahat saling memahami, ini masalah segera. Sekejap, saya tunggu ya, saya nak mabuk dulu. Okey, saya tunggu. Akhirnya kalau dia mabuk, kita rida dia mabuk, dosa lah kita. Jom solat, tak diajak solat, kita nak awaklah solat. Ada apa kita dapat kawan seperti ini yang tak nak solat. Melainkan kita mau bersabar, mengajak ya, perlahan dia, insya-Allah untuk setakat ini dia masih belum. InsyaAllah akan datang, mudah-mudahan Allah bagi hidayah, saya akan terus berusaha. Seandainya kita memang yakin diri kita tak akan tertarik olehnya, bahkan kita yang dapat menariknya, kita tak ada masalah kawan dengan orang seperti ini untuk menariknya. Tapi kalau iman kita lemah ya, istiqomah kita tak kuat, nak berkawan dengan orang ini, berubah dia. Berapa ramai budak tahfiz ya, yang duduk di tahfiznya 9 bulan. Waktu duha, solat duha. Waktu jamaah, solat jamaah. Waktu witir, solat witir kalau dah malam. Masa tahajud, dia tahajud. Baca Al-Quran 5 waktu. Balik rumah, seminggu duduk kawan dia yang lama tu, berubah terus. Jamaah tak jamaah, mengaji tak mengaji. Maknanya budak dia tak kuat lagi, magnet dia tak kuat. Maka kena jaga betul-betul. Jaga betul-betul. Bagi tahu kepada anak kita, nak pergi mana? Oh, saya nak jumpa kawan. Kawan yang mana satu? Kawan yang itu kita tak kenal, suruh datang rumah bagi jamuan. Ini kawan saya yang nak jumpa. Baru kita tahu, oh kawan ini baik. Okey, kalau baik teruskan kawan dengan dia. Kalau tak baik, suruh cari kawan lain. Bagi tahu yang elok lah. Sebab budak sekarang ini melawan kalau dia bagi tahu. Bukan sahaja melawan, merajuk terus lari keluar rumah dia. Kalau laki mungkin kita masih tak tenang sedikit, walaupun bahaya juga. Tapi kalau perempuan lebih berbahaya. Hasil kalau nak tengok teman daripada atau sahabat anak kita, panggil sahabat yang datang rumah bagi jamuan. Tanya dia, macam mana solatnya? Sekolah, tak ada masalah. Bukan nak membina, setakat untuk memastikan kawan atau sahabat anak kita, supaya anak kita yang kita didik daripada umur sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, 10 tahun, 15 tahun, itu betul-betul dia mendapatkan teman yang baik. Kita korban untuk menjamu mereka, mudah-mudahan mendapatkan teman yang baik. Bila dah baik kawan ni, oh ini baik kawan ni, kawan nak berkawan dengan orang ini. Akhirnya kita wasiat, tolong jaga anak saya ni tak istiqomah. Alhasil
Mudah-mudahan anak-anak kita dijaga insyaallah. Sebab pertemanan atau persahabatan di zaman ini sangat susah. Budak-budak, ya Allah, sudah ke media sosial habis semua. Habis semua. Pergi ke K-pop semuanya, menari semuanya, laki perempuan menari. Dan juga Nabi Muhammad SAW bersabda, al-jalisus salih khairun minal wahdah, wal wahdatu khairun minal jalisi su. Teman duduk yang soleh adalah lebih baik daripada duduk bersendirian. Kita duduk bersendiri di rumah, ada teman baik kita telefon, ada masa tak? Jom kita pergi ni, kita layan dia lebih baik daripada kita seorang. Melayan teman baik lebih baik daripada seorang duduk seorang. Dan duduk bersendirian itu adalah lebih baik daripada berteman dengan orang yang jahat. Teman baik ini seperti apa Ustaz? Okey, simpelnya atau kesimpulannya, teman baik ini adalah kita boleh ambil manfaat akhirat kepadanya, dan kita boleh mengambil manfaat akhirat, ilmu ke, cari ibadah ke, tentang ilmu akhirat atau ilmu yang bersambung dengan akhirat keduniaan, atau dia boleh mengambil ilmu daripada kita, mau mengambil daripada ilmu daripada kita. Ini teman baik, termasuk teman baik dengan sifat-sifat bukan penipu, bukan penipu. Kemudian kata Nabi, duduk dengan kawan soleh ini lebih baik daripada berseorangan, dan berseorangan lebih baik daripada berkawan atau duduk bersama orang jahat. Bila ada teman penipu tadi, kalau kita ni melepak, jangan, baik duduk di rumah, selamat. Atau orang fasik tadi telefon kita, tak perlu sudah. Tak ada sekali yang dibahas ya, keburukan orang, membawang istilahnya, membawang, merujak, macam-macam sudah. Masalahnya ini adalah martabat atau marwah orang lain yang dijatuhkan. Sebab kenapa? Seperti ini akan merugikan akhirat kita. Dan ketahuilah bahwa bercampur gaul dengan orang-orang yang baik serta duduk-duduk bersama mereka akan menanam di dalam hati kecintaan kepada kebaikan serta membantu untuk mengamalkan kebaikan itu. Lebih-lebih kepada guru-guru yang dah tua-tua, ada masa tu ziarah kita, untuk guru-guru kita di kampung yang yang kita kenal, Masya Allah, istiqamah, banyak ibadah, dah tua. Kalau boleh nama kita ada dalam hatinya. Bukan kita nak duduk bersama, susah. Tapi paling kurang kita dikenal olehnya dan diingat nama kita oleh dia. Jadi caranya mungkin kita bagi bawa buah tangan, bagi hadiah kepadanya, atau sering ziarah kepadanya. Sebab kenapa? Sebab orang seperti ini, ahli zikir, ahli ibadah, itu hatinya sentiasa bersambung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sentiasa hatinya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian sholawat ke atas Nabi, ibadah terus. Kemudian kalau nama kita ada dalam hatinya, maka nama yang dalam hati itu juga dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bertuah orang bila dirinya sentiasa diingat oleh orang soleh. Oleh kita kan dianjurkan untuk kita doa, nama awak siapa? Oh, ini Fulan bin Fulan. Jawab lagi, nama saya Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan. Nampak kita pun kenal dia. Kalau kita ada dalam hati orang seperti ini, bertuah juga. Sebab kenapa? Hati dikatakan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu akan turun kepada ahli ibadah. Jadi ketika orang ibadah, rahmat Allah akan turun. Bukan sekat pada orang ini saja, pada tempatnya, pada orang rumah itu sendiri. Kalau baca Quran kan rumah itu diberkati. Pada orangnya, dan juga lebih daripada itu pada semua yang ada pada jasad orang yang ibadah itu sendiri, sampai hatinya. Hatinya pun Allah akan tengok siapa yang dia ingin, dia doakan, siapa yang dia ingat. Oh, Fulan bin Fulan, itu pun dapat rahmat. Jadi rahmat Allah akan turun juga kepada nama-nama yang ada pada hati orang yang tengah ibadah. Oleh itu adab daripada orang Arab ada pada salafus shalihin,
Bila mereka tak mampu nak hadir satu majlis majlis baik, majlis ilmu atau majlis zikir, mereka akan berkata istahdirni. Istahdirni ini adalah hadirkan saya dalam hati awak. Jadi ketika hadir tu lintaskan apa? Lintaskan nama awak tu dalam hati. Ya Allah, ya Allah, bagi rahmat kepada bulan bulan. Itu tempat tu kan sudah dicurahkan rahmat oleh Allah SWT. Seperti masjid ini insyaAllah. Ada rahmat turun, ada rahmat turun. Dalam hati kita pikir anak, kita pikir istri, kita pikir kawan, bahkan kita pikir musuh pun ya teringat. Ada ustaz ni ceramah, nama yang disebut ustaz ni nama musuhnya. Akhirnya dia teringat nama musuhnya pada tengah ibadah. Akhirnya musuh pun dapat rahmat juga. Sebab kenapa? Sebab dia di hati orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya wasiat, bukan wasiat, maksudnya minta bila ada orang nak menunaikan ibadah seperti itu, hadirkan saya nanti dalam majlis. Lebih-lebih ibadah haji atau umrah, doakan saya ya. Kalau dah doakan pasti kan disebut namanya kan. Kalau dah disebut di sana, insyaAllah rahmat yang turun kepada orang-orang yang tengah haji atau umrah, itu pun kita dapat rahmat yang semacam itu. Yang seperti itu pun kita rahmat. Kerana apa? Kerana diri kita ada di dalam hati orang tersebut. Kemudian bila kita dekat dengan orang baik, maka kita akan suka berbuat kebaikan. Berbuat kebaikan. Sebaliknya bahawa bercampur gaul dengan orang-orang yang jahat serta duduk melakukan apa yang mereka buat akan menyebabkan kecintaan kepada kejahatan serta mencintai perlakuan yang jahat pula. Berkawan dengan scammer dan penipu. Walaupun kita bukan penipu, tapi akhirnya kita menipu juga. Best juga hidup macam dia, mewah semuanya. Rumah senang nak beli, teringin nak beli sana, kereta tukar-tukar. Akhirnya ada Allah mencabar kita, menggoda kita, ada kesempatan untuk menipu. Kita akan menipu ya. Sebab kenapa? Kita sudah rapat atau berkawan dengan seorang penipu atau penjahat. Sebab sesiapa yang mencampuri satu kaum, niscaya akan timbul perasaan cinta kepada mereka, tidak kira mereka itu baik atau jahat. Ini tabiat kita. Dikatakan atau perkawanan ini akan mencuri tabiat manusia. Jadi selanjutnya kita akan mengikut tabiat kawan. Kita akan suka. Alhamdulillah kalau dia suka maksiat. Walaupun kita mula-mula tak suka maksiat, lama sekali kita juga cinta maksiat. Dan seorang manusia itu akan kekal dengan siapa yang dicintainya, baik di dunia maupun di akhirat. Seperti sabda Nabi Muhammad SAW, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Akan dihimpunkan seseorang ini bersama siapa yang dia cintai. Anta ma'aman ahbabta, dalam riwayat ayat. Kamu wahai sahabat bersama orang yang kamu cintai. Jadi pertemanan ya, adalah satu jalan untuk kita mencintai teman itu sendiri, dan cinta adalah satu jalan untuk kita berkumpul dengan orang yang kita cintai. Maka pilihlah dan tapislah ya, orang-orang untuk kita jadikan seorang sahabat dekat atau teman yang akrab. Ada satu faedah di sini, asabiyu innama yatakhallaqu bi akhlaqi man ra'ahu. Fa idza ra'a rajulan yashrabu syahi yuridu an yashrabahu mislah, wa yanbaghi ijtinabuhu min masahabatil ashrar. Budak kecil ini, bila kita ada pengalaman, anak-anak kita yang khususnya, budak kecil ini akan ikut perangainya orang yang dilihat. Kan pasti ya, budak kecil. Kita kena jaga anak-anak kita daripada persahabatan yang salah. Ketika budak tadi melihat lelaki yang minum teh, maka dia akan teringin minum teh, ikut kerja.
Budak kecil yang tak ada pengalaman lagi, anak-anak kita, cucu kita yang tak ada pengalaman ini kena ingatkan. Maka sudah sepatutnya jauhkan budak-budak seperti ini daripada kawan-kawan kawan jahat. Budak kecil yang dibesarkan oleh haiwan, dia nanti berakhlak haiwan. Nama dia Tarzan. Ini haiwan. Tapi endingnya tak tahu, wallahu a'lam. Ada orang ini, sebab orang ini memang kawan ini sangat berkesan. Ada hidup di kawasan pondok, anak ulama, di tempat ini ibadah, mengaji, mengajar. Lalu sekali yang anak tuk guru ni berkawan dengan orang yang di luar pondok, akhlaknya macam mana? Ya sudah, akhlak di luar pondok, rusak pondoknya. Ada pula orang anak-anak jahat yang berkawan orang baik, jadi baik. Memang kuat sangat, kuat sangat pengaruh daripada pertemanan. Alhamdulillah, insyaallah yang ada di dalam masjid ini saat ini atau yang tak sempat hadir, yang ada hal yang lain, insyaallah adalah orang-orang yang boleh kita jadikan kawan. Dan kita tahu sendirilah nantinya, kita memang boleh dapat manfaat akhirat daripada orang tersebut, maka jaga elok-elok hak kita kepada dia, ya. Buat baik, jangan sampai buat jahat kepada orang ini. Sebab kenapa? Mungkin dialah yang akan menolong kita di akhirat dan memberi syafaat kita di akhirat. Mudah-mudahan kita semua boleh menunaikan hak-hak kawan, dan kita juga menjadi kawan yang baik, insyaallah sama-sama. Jangan menuntut kawan jadi baik, ya. Tapi kita kena tuntut diri kita untuk menjadi orang yang menjadi teman yang baik kepada orang lain, insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina wa ahli kulli insa wa dzakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima taqdi qawlan wa fi'lan karama warzuqhum kulla halalan daima wa akhila ta'ulama bil khairi wa nufra kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'urun wa akhira birridha minkal uyun wa qina rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusuluna wa ghafir wastur anta akram man satar. Wa salatullahi ta'ala mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa بكتاب به للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الدرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن قال أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas perhatiannya. Salah silap kekurangan kasar dalam ucapan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.